balik pulau. Terima kasih Tan Sri. Saya hanya ingin merujuk kepada apa ini BINAM Jabatan Perdana Menteri secara khusus, iaitu kepada unit khas inovasi unit. Ya. Saya tanya soalan khusus. Pertama sekali, saya perlukan menteri menjelaskan. Saya tidak ada masalah untuk menteri meminta pelanjaan tambahan, kerana bagi saya di kala ini agenda ekonomi inovasi ialah satu target yang betul. Tetapi isunya di sini ialah isu implementasi, isu tata kelola ataupun isu governance. Pertama, saya mahu menteri menjelaskan pertama sekali pecahan. Bagaimana pecahan pembelanjaan? Kerana kita luluskan hampir 7 juta lebih, tapi hari ini kita tak tahu ke mana wang tersebut dibelanjakan. Malahan Tan Sri, unit tersebut adalah unit khas di bawah Jabatan Perdana Menteri, walaupun sebenarnya kita sudah ada kementerian yang khusus bidang sains dan inovasi. Jadi perkara tersebut telah mengelirukan Dewan dan juga rakyat, kerana inovasi ada menteri, tetapi yang mendalikan dana satu unit khas pula, nama pun unit khas. Jadi saya rasa itu perlu dijelaskan, kerana saya mahu tahu di mana pecahan pembelanjaan tersebut. Kedua, saya juga mahu tahu sehingga hari ini hampir 4 tahun atau mungkin 4 tahun lebih, apa impak strategiknya yang telah diberikan oleh unit ini. Kerana pada pandangan saya, saya mahu unit ini, pada pandangan saya mahu, ini secara ikhlasnya, mahu unit ini betul-betul menjadi satu unit peneraju yang mana akan mengangkat agenda ekonomi negara. Dan saya yakin agenda di ekonomi di masa akan datang, inovasi, kreatif ekonomi itu satu agenda yang baik. Tetapi selalunya Tan Sri, attempt, percubaan selalu betul, implementasi selalu gagal. Contohnya seperti yang saya selalu bahas, mantan Perdana Menteri menekankan pelan integriti. Saya setuju, attempt-nya bagus, tapi implementasinya kurang boleh dibanggakan. Dan begitu juga di sini, inovasi isu yang kedua ialah, saya nak tahu apa KPI ataupun Key Performance Index unit ini. Kerana bagi saya, kalau unit ini prestasinya bagus Tan Sri, kita tak ada masalah, kerana itu agenda yang baik. Seterusnya saya juga mahu tahu, manakah unit khas ini Tan Sri, di bawah Perdana Menteri, pegawai mana, siapa daripada dengan izin Prime Minister Office ini yang memantau apa unit ini? Kerana bagi saya, Perdana Menteri satu kedudukan yang berbeza daripada Kementerian Sains yang lebih khusus dalam agenda-agenda inovasi. Jadi saya rasa perkara-perkara ini perlu diperjelaskan di Dewan ini, kerana ya, dengan izin, saya tidak mahu apa yang berlaku Tan Sri, saya difahamkan macam-macam konsultan yang dibawa. Tetapi konsultan saya takut nanti jadi apa Tan Sri, dia panggil apa? Con Insult Anton. Lain kali kita rugi. Saya mahu benda ini ditata kelolanya, ditekankan, diperketatkan, kerana saya yakin kalau agenda inovasi ini berjaya, dia mampu mengangkat ekonomi di kala alam 21 ini. Seterusnya Tan Sri, saya juga ingin berbahas mengenai Jabatan Program Negara. Tan Sri sudah maklum, Program Negara Kedudukan Istimewa Fasa 145, budi bicaranya hebat. Tetapi persoalannya di sini, kalau dengan rekod yang ditunjukkan oleh Ipoh Timur tadi, semenjak beliau menjadi ketua pendakwaan biasa, sudah teruk diangkat, dipertahankan sehingga sekarang. Dan saya tidak tahu kalau KPI yang diletakkan kepada beliau, sebab itu saya bertanya kepada Menteri Jabatan Perdana Menteri itu, Datuk Seri Kusukun, mana mungkin dengan tempelak-tempelak sebegini, kedudukan istimewa yang diberikan oleh Dewan Yang Mulia ini kepada Peguam Negara boleh dipertahankan. Istimewa saya tahu, kerana secara andaiannya Peguam Negara ialah peguam kepada semua rakyat, bukan peguam kepada Kerajaan Barisan Nasional saja. Dia juga peguam negara kepada pembangkang, peguam negara kepada sepatutnya di atas nama kepentingan awam. Tetapi hari ini kita tengok Tan Sri, seolah-olah dia hanyalah peguam negara kepada Barisan Nasional. Saya mohon gitu, kerana saya ada bukti. Saya juga ingin bertanya kepada hari ini kepada Menteri Jabatan Perdana Menteri, setakat hari ini berapa banyak sebenarnya permit di bawah Seksyen 27 atau polis yang diberikan, terutama kepada pembangkang? Kerana saya melihat rejim undang-undang di Malaysia mengenakan bahawa perhimpunan boleh di bawah perlembagaan, tetapi perlu di
diregulisasikan dikawal. Tetapi persoalannya kriteria-kriteria itu tidak diikuti pada pandangan saya, Tan Sri. Contoh yang baru ni apa yang berlaku di Gombak baru-baru ni. Di tempat pusat khidmat ahli parlimen Gombak, kita berkumpul dan kebetulan pusat yang sama itu juga ahli parlimen Barisan Nasional dulu. Tak pernah ada masalah, boleh dibuat konsert, dibuat keramaian dan sebagainya. Tetapi pada malam itu saya pun ada luka, saya kaki saya berbagai luka. Kita ahli parlimen kena juga. Tak terlepas. Datang sekumpulan pegawai polis menyerbu. Bagi saya katakan sini perkara ini penting untuk pelaksanaan. Orang rakyat apabila melihat uniform man dengan ramai tensi, dia rasa intimidasi. Jadi orang ramai 5,000 lebih, jadi dia berlakulah. Jadi saya rasa perkara ini kalau daripada awal boleh digariskan kriteria sebenarnya. Dan sini saya mencadangkan Jabatan Menteri, gunalah nasihat ataupun syur yang dibuat oleh agensi kita sendiri, iaitu Suhakam. Saya ingin membaca petikan di peringkat ini dan saya mohonkan penjelasan. Kerana pengerusi Suhakam, orang ada wibawanya di sini, saya melihat Tan Sri Hasmi Agam di dalam perenggan akhir muka surat 3, saya baca untuk tujuan kita di sini. Seksyen 21.1 Akta Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia 1999 mewajibkan Suruhanjaya menyerahkan laporan tahunannya ke Parlimen semasa persidangan pertamanya. Malangnya, walaupun laporan ini telah diserahkan tanpa gagal sejak 10 tahun lepas, tiada satu pun daripadanya dibahaskan, Tan Sri. Sebagai badan penasihat tanpa kuasa penguatkuasaan dan pelaksanaan, Suruhanjaya mengesah ahli parlimen agar membahas laporan tahunannya atau sekurang-kurangnya mengambil isu penting hak asasi manusia yang dibangkitkan dalam laporan dan menyokong sepenuhnya syor yang diutarakan di dalam laporan tersebut bagi melindungi dan mempromosikan hak asasi manusia kepada orang ramai. Tan Sri, saya yakin mereka-mereka ada, walaupun saya tak setuju semua, ada di kalangan Suruhanjaya-suruhanjaya ini yang memberi syor-syor yang saya yakin selama 10 tahun dan wang cukai rakyat digunakan untuk diterbitkan buku-buku yang saya rasa yang indah ini dan dibentangkan di sini. Tetapi saya yakin mungkin maksud tersirat pengerusi Suhakam ini bahawa perasaan kecewa beliau kerana tokoh-tokoh yang diangkat itu membuat laporan mengenai perhimpunan pelbagai isu di sini. Kalau saya boleh baca daripada isu dalaman negara, isu luar negara, isu ekonomi dan sebagainya, semuanya ada di sini. Dan saya rasa perkara ini perlu dipandang sirat. Dan saya ingin mengatakan di sini, Tan Sri, balik pulau, Pakatan Rakyat, teman-teman yang lain, kita bersedia pada bulan masa untuk membahaskan isu ini dan kemungkinan kalau perlu dijadikan satu sidang khas untuk membahaskan isu hak asasi manusia dengan izin, ialah isu yang amat penting, isu asasi. Tan Sri Speaker, Tan Sri Pengerusi, saya juga ingin menyoal dan memerlukan penjelasan kepada Menteri kenapa di dalam pengurusan kes di peringkat pembicaraan agak cepat dengan KPI sehingga menimbulkan keluh kesah daripada Majlis Peguam, dan walaupun perkara itu tidak diberi respon yang baik oleh Menteri. Tapi di peringkat lain, Menteri ialah peringkat Mahkamah Rayuan, sehingga hari ini banyak apabila kes-kes rayuan tidak dilupuskan dengan cepat, ya. Saya mengatakan di sini bahawa ianya memberi impak kepada keputusan-keputusan dasar kerajaan. Sebenarnya bukan kerana saya disepakat pembangkang, tetapi untuk rujukan rakyat dan juga kerajaan. Contoh, baru-baru ini timbul isu mengenai kedudukan Alkitab, dibuat satu keputusan. Tetapi pandangan yang kedua pula, keputusan tersebut ada kaitan dengan pending case ataupun case di Mahkamah Rayuan. Di sini saya mengatakan disitasi tanpa memberi gangguan langsung kepada kehakiman, kerana itu kita tidak dibenarkan. Tapi dari segi aspek pengurusan yang mana merujuk kepada tanggungjawab kementerian berkenaan. Kerana saya beri contoh kes, satu lagi kes yang di sini saya dengan penuh ikhlas mengatakan di sini, saya bukan saja risau mengenai ketidakadilan terhadap Altan Dunia, tapi saya juga risau ketidakadilan sekiranya ada kepada Perdana Menteri dan namanya terpalit, saya kata. Tapi hari ini kes rayuan Altan Dunia Syaribu sehingga hari ini tidak ada tarikh, tidak didengarkan. Jadi susah, saya kena kata di sini, bila kita keluar negara, kita bertemu, kita perlu menjawab sebagai ahli parlimen. Tetapi saya di dalam dewan, di luar dewan, secara konsisten yakin kalau yang diketengahkan ialah negara hukum, rule of law, semua insya Allah, God willing,
akan apa teratur sifatnya. Di sini saya mengatakan tersebut kerana pada pandangan saya, mana mungkin tidak ada orang yang bersalah. Pada pandangan saya, yang didapati bersalah di peringkat perbicaraan ialah pegawai UTK dan sebagainya, dan kebetulan dia menafikan perkara tersebut dan merayu. Satu. Yang kedua, saya mengatakan juga pun penjelasan kenapa kes, saya beri contoh, Peguam Negara perlu bersikap adil di sini terhadap gerak kerja yang melibatkan kepentingan awam, wang cukai rakyat. Kalau kes yang tak perlu dirayu sehingga memudaratkan kepentingan awam, tak perlu. Saya beri contoh kes pimpinan haram kesas di Kesas Highway tahun 2000, dah kes makan masa, kita lawan di parlimen, di mahkamah, sehinggalah alhamdulillah yang orang tak dapati tidak bersalah, dirayu. Sehingga hari ini penghakiman langsung tak siap, dan di sini saya menetapkan beban kepada Peguam Negara kerana apabila kes tidak siap, kita berulang alik ke mahkamah, dia akan mengambil kira kepentingan awam, cukai rakyat. Jadi di sini saya mengatakan kalau kepentingan itu tidak memihak kepada kepentingan awam, gunalah budi bicara untuk tidak meneruskan. Ini saya aspek pengurusan. Tan Sri Pengerusi, saya ingin menutup dari peringkat ini. Perkara sebegini perlu diselesaikan kerana apa yang saya katakan, Tan Sri, we want to bring, dengan izin, this country from the state of contempt to the state of competent. Contempt ini malu kerana perkara begini, guna wang tak ada apa dia ni, penjelasan, guna ada kuasa menggunakan budi bicara yang boleh dipertikaikan kerana tidak ada ketelusan. Kemudian pula ada agenda, saya rasa kebanyakan agenda boleh pakai, agenda inovasi saya katakan di sini bagus, tetapi apa yang ada di sini, satu perkara yang bagi saya tidak memberi negara kepada satu tahap, dengan izin saya katakan ulang sekali, from a state of contempt to state of competent. Yang saya yakin Malaysia sebenarnya tahap semalam ketika bertemu dengan teman-teman daripada Parlimen Korea, kita banyak bertukar pengalaman bahawa Malaysia dan Korea Selatan ini, Taiwan dan sebagainya bermula di tapak yang sama, tetapi lonjakan mereka sekarang ni 5 kali ganda. Kenapa Malaysia tidak boleh? Di mana silapnya? Dan saya katakan silapnya, we are still in the state of contempt, not in the state of competent. Terima kasih.